Baik, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi. Untuk cerita pagi dari Pahang hari ini, saya ingin kongsikan mengenai program Pahang International Scout for SDG Run 2024 yang bakal berlangsung pada hari Sabtu ini. Jadi untuk perkongsian lanjut bersama saya, Pengerusi Majlis Pengakap Kelana Negeri Pahang, Encik Muhammad Asmawi Sulaiman. Jadi terima kasih kerana sudi bersama dengan Selamat Pagi Malaysia. Mungkin boleh kongsikan objektif penganjuran program ini. Okay, terima kasih dan selamat pagi Malaysia. Sebenarnya program Pahang International Scout for SDG Run ini sebenarnya objektif dia adalah untuk mengetengahkan ataupun memberi pendedahan kepada para pelajar ataupun ahli-ahli pengakap itu sendiri untuk orang panggil apa tu kepada Sustainable Development Goal ataupun pembangunan mampan untuk pendedahan mereka agar dalam kita dalam seharian ni boleh apa orang panggil tu adapt dalam situasi dan kehidupan seharian lah. Dan apa visi dan misi kerajaan dan juga United Nations terhadap Sustainable Development Goal untuk tahun 2030. Jadi saya difahamkan juga ada larian yang melibatkan penglibatan hampir 7,000 peserta. Jadi mungkin boleh kongsikan. Betul. Alhamdulillah penyertaan sekarang telah mencecah 7,000 orang peserta yang mana akan berlangsung di Pantai Sepat pada 8 Jun ini, hari Sabtu terdekat ini di dataran Pantai Sepat. Dan alhamdulillah persiapan sedang giat dijalankan yang mana 7,000 ini datangnya daripada seluruh negeri Pahang. Dan juga di luar-luar negeri, ada di daripada Selangor, Johor, Negeri Sembilan dan sebagainya. Dan terutama sekali semestinya ada peserta daripada international, ada daripada 12 buah negara yang mana antaranya ada daripada Cambodia, ada daripada Singapura, ada daripada Indonesia, ada juga 12 buah negara lah, Bangladesh, Nepal dan sebagainya. Dan alhamdulillah InsyaAllah larian ini akan berlangsung seawal jam 7.30 pagi yang laluannya agak menarik, different berbanding kebiasaan larian yang mana kita akan guna 60% adalah lariannya berunsurkan di tepi pantai, beach run, dan akan melalui denai sawah padi, laluan kampung, jambatan kayu. Dan saya rasa ini salah satu acara yang secara tidak langsung dapat mempromosikan Kuantan dan juga negeri Pahang terutama sekali. Jadi selain daripada larian, mungkin ada pengisian lain yang turut akan dibawakan kepada pengunjung yang datang nanti? Betul sekali. Untuk program ni sebenarnya walaupun larian ini boleh dikatakan salah satu aktiviti je selain daripada Pahang International Scout for SDG Run tu. Sebelum pada tu, bermula daripada minggu lepas, mereka dah bertukar lumus di rumah membuatkan persiapan dari segi bergotong royong. Kita ada bagi satu tugasan yang mana ada buku, mereka kena siapkan gotong royong di rumah, dia orang kena tutup lampu as hour 1 jam. Jadi saya boleh tengok dalam laporan yang dia orang hantar melalui sistem yang kita tu, dia kena upload di dalam sistem kita. Dan kita tengoklah pelajar-pelajar dia menutup lampu bersama beriadah bersama keluarga di musim cuti sekolah baru ni, dia orang pergi gotong royong. Lepas tu ada yang mewarna, melukis, dan yang paling best sekali kita ada buat satu segmen surat ataupun nota kepada masa akan datang kepada pemimpin-pemimpin kita, harapan kanak-kanak kita ni, yang mana apa harapan dia kepada dunia. Kita dalam penyertaan yang 7,000 tu tergolong daripada sekolah rendah dan menengah, boleh kita tengok dekat situ harapan anak-anak ataupun generasi akan datang terhadap dunia masa akan datang melalui Sustainable Development Goal Run ini, iaitu yang akan berlangsung pada 8 hari bulan. Dan saya rasa pada hari kejadian pun banyak lagi aktiviti-aktiviti menarik. Pameran kita ada lebih kurang 30 buah pameran daripada pelbagai agensi yang melambangkan kepelbagaian ataupun yang akan menceritakan Sustainable Development Goal lebih mendalam, pendedahan yang lebih mendalam. Contohnya kalau nombor satu dia no poverty itu, kita serahkan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat yang spesifik. Contohnya nombor tiga, good health and well-being itu, kita bagi kepada Jabatan Kesihatan untuk dipromosikan. Kenapa good health? Untuk nombor empat, quality education, kita bagi kepada Jabatan Pendidikan lah. Seumpamanya, dan banyak lagi agensi yang menarik boleh datang. Dan kita juga terbuka kepada orang ramai yang datang berkunjung ke Pantai Sepat, singgah hadir ke lokasi program dan belajar ataupun mendapat pendedahan berkaitan dengan Sustainable Development Goal.
Betul tu. Siapa yang berada di sekitar kawasan Pantai Sempat ini ataupun di luar Pantai Sempat ini boleh datang beramai-ramai pada hari Sabtu ini. Hujung minggu bawa keluarga sama-sama hadir ke program ini sambil-sambil bersantai di Pantai Sempat ini. Saya kira itu sahaja untuk cerita pagi dari Pahang. Kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan.